Dia selalu bagi saya lah Overwatch ni, kalau kita main rank, actually 10 game cukup lah sebenarnya. You cannot go more than that lah. Per day. Hmm, per day. Itu lah. Lek lah, santai. Esok naik balik. Esok main lagi. Cuma kena, cuma kena consistent lah. Bagi saya memang kena consistent lah. Gameplay tu memang kena consistent. Sebab usually bila kita seorang mati dalam teammate, kita always 4v5. Bila 4v5 tu memang susah nak menang. Jadi kalau main 10 game dan kalah menang lain cerita. Bagi saya lah, saya dah biasa main rama, so saya tak kisah 20 game saya boleh main. I can literally play 6 hours 7 jam 8 jam game ni, saya tak ada masalah sebab saya dah lama main game ni. Tapi untuk orang-orang yang tak biasa main dengan penat kerja lagi apa semua, then dia different lah, tak sama. Ya, lepas tu stress. Nah, itulah yang stress tu yang jadi masalah. Aku nak mati dah dia. Diva tak Diva tak kau. Dah dia mati dah. Genji kat tepi. Okay dah. Nice. Ambil point. GG guys, nah ref santai. Tapi ref start daripada game kalah tu, ref macam gameplay ref macam down sikit ah. Saya pun dah terikut sekali ya. So it is what it is. Nak konsisten susah kalau kita dah penat. Allah. Okay lah. Weh, Diva ni cari saya dulu lah. Serius lah. GG Rick. Dah ada pasal ulti ke? Ramatra. Paket dia. Personne n'échappe à mon regard. Mana tank? Au. Saya kat belakang ni. Sini sini. Eh, tak dapat. Nice. Dah. Video lah, careful. Ada video lah, okay. Kiri kot terlipat dah. Su. Kan we do. Mati dah. Woi, ada siapa kat point? Ada orang kat point. Oh, mati dah, mati dah. Aku mati dah. Tine got you. Nice. Score 1-0. Yar, grr. Boleh lah group lah. Okey lah. Saya okay, putih juga lah. Great round. Grrrr. Jangan bagi aku lag je. Aku boleh heal kau. Haa. Sorry lah saya main teruk malam ni. Eh tak apa. Santai. Baru masuk kan. Baru masuk plat rank ref. Your higher speed kan, itu dah masa untuk adapt dah. You are not like freaking gold player anymore, kan? Tak risau. You will learn. Ref dulu orang Valor ke? Tak tahu dia. Yelah kot. Alah. Lah mana dah terohok? Okay.
Habis 2 shot. Dang it man. Last hit Cassidy. Tak apa. Katanya kita kena get rock hot dulu kot. Saya try ni lah. Ada kita ada basin ni, saya pergi ni lah. Ya, saya bunuh dia. Orang kat atas tu ke? Tak tahu. Ya, saya pergi kill dia. Allah kena hook. Ui Allah, ada rock hot. Ui. Ya, ada rock hot. Leh. Eh, Ramatra ni. Lah. Sumatera ni pandai main lah. Kira poket dia lah. So, kita ni dah banyak staggering dah ni. Bro. Aku tengah rest tadi. Tak adalah yang... Jangan apa benda ni. Westin dia mati tadi, kenapa? Aduh ay. Saya nak pergi flank tak boleh dah ni. Off angle sikit. Kita tak boleh ni. Kita tak boleh nak depan sangat ni. Allah. Benda. Saya nyawa 16. Dah, saya tunggu. Oh ya Allah. Woo! Rohok kat saya boleh push. Mati lah. Tolong mati. Ah, nasib baik dapat. Dang it man. Oh my god. Pada 99 macam mana eh? Boleh. Nice shield. Dia kena hook. Dia reaper lah. Dalam ni bilik ke? Ya dah kot. Kenapa aku kena hook? Macam mana boleh kena hook lagi? What the heck? Tahu lah. Dah. Dua kill dah. Tiga kill. Boleh. Alamak, kena rest lah. Nice. Dia seorang, dua orang boleh kot. Ada rock hawk kat point lah. Ada rock hawk tu kat point. Jom. Haa, sempat keluar ulti dulu. Push depan sikit. The man, jaga queen. Tak ada queen sendang sikit. Reaper. Mana dia? Kiri. Tipe tak ada tu. Lari. Dah boleh. Hi Ramatra. Hai. Hai Venture, tak boleh tenggelam ke? Kenapa kena hindered kan? Kena hindered. Venture tak boleh buat apa. Dia dah masuk dalam tanah. Habis tu kena hindu. Gila mantap lah kita punya Ramatra. Alah. Tengok dia. Tak ada siapa jaga. Tak, lagi satu tak ada siapa aim dia tadi. Wah. Aduh, bad gila. Wah. Tak apa pun tak aim dia. Oh. Tumor fokus bad game. Battle terus. Let's go.
Okay, that's it for today. If you enjoyed the video, make sure to hit that subscribe and follow. Thanks for watching.